saya nak buat. Bila satu mesin masuk, kita akan tekan, betul tak bang? Tekan space kan? Tek, gitu kan? So dia akan, orang kata putar kain, betul tak? Dia akan duk-duk-duk-duk, betul tak? Terlebih putar lah kan? Okay, so mesin masuk saya akan buat abang tang dan dia akan putar, duk-duk-duk-duk, dia akan pusing lah kan? Bila saya cakap, shhh, abang akan pusing. Abang akan pusing, boleh? Bila saya tak berhenti cakap duk-duk-duk, semakin cepat, semakin laju lah abang buat, boleh? Okay, so mesin basuh jenama apa abang agak-agak yang abang punya mesin basuh? Apa-apa pun tak apa. Okay lah, saya bagi Samsung lah, mesin basuh Samsung. Nak tahu power dia tak kak? Power dia, nak tahu macam mana? Boleh cuba tak? Boleh start. Abang duduk, sini kat sini abang eh. Okay, saya tekan switch lah, Okay, saya bagi clue bawa abang pusing, okay? Tak, okay? Ke bawah ya. Ha. Oh, dah tengok suami dia nampak kat belakang tu.
kakak ke depan sikit. Alright. Okay. Okay, kakak punya saya tak nak buat mesin basuh lah. Okay DJ, ada lagu ni tak? Lagu disco. Okay, kita nak suruh kakak buat something sebab dia pakai dah cantik lah hari ni. Saya nak dia catwalk sebagai seorang model. Boleh tak? Haa gitu, okay, saya nak catwalk. Maksudnya, kakak catwalk daripada A ke B, boleh? Lepas tu buat macam, hi, my name is Miss Panam. Okay, boleh eh? Boleh eh? Okay. So DJ, are you ready for Fatih? Ready tak untuk Fatih? Okay, beri tepukan buruh untuk Fatih. Bagi support sikit, right? 1, 2, 3, go Fatih. Tengok dia punya ayunan. Yang ada suami tu jangan tengok sangat, bahaya. Bini kat sebelah. Pandang-pandang bini sini eh. Ya. Yeah. Sekali lagi Fatih. Fatih in the house, yo. Okay. Ayah, you banyak suka ah. You kena buat juga. Mesin sini. You banyak suka ah. Dari tadi dia gelak ini macam ah. Situ. Okay, ada tak apa, ada dua hadiah untuk you mana. Duduk situ. Okay? Okay, you ready DJ? 1, kita tengok model lelaki from Afghanistan. Miss Alam. 1, 2, 3, 4, go Miss Alam. Okay, siapa belum buat lagi? Tunjuk. Siapa belum buat lagi? Siapa? Cikapung. Sila. Okay. Kita nak buat apa kat dia ni? Nak buat apa? Nak nyanyi? Nyanyi? You tahu lagu apa dia orang suruh you nyanyi, ma? Basic pastor tak mau. Kewok, mama. Tak tahu nyanyi yuk. Ibu hari tu yuk pergi karaoke nyanyi lagu Ting Hua apa? Kan dia ni lah Ting Hua kan? Okay, tak adalah menggurau ya abang. Okay, so abang nak buat apa? Abang nak buat apa? Abang nak buat prepare you boleh? Ataupun nak buat mesin masuk? Mana-mana pun boleh. Sebelum tu yuk kena cakap prepare you boleh? Prepare you boleh! Ya, semangat. Dah makan belum? Sudah. Okay, sudah. Jadi You adalah mesin basuh terakhir hari ni. Ya. Yeah? Tapi mesin basuh you ada second hand sikit. Rosak-rosak sikit ya. You kena buat rosak-rosak sampai bawah ni lah. Buat elok-elok nanti dapat rumah lah. Mana tahu mana. Okay. Are you ready? Okay. Bunyi sikit lagu. 1, 2, 3. Stop. Apa ni? Ini masih masuk ke robot ni lah? Macam ni? Mesin rosak mana dekat? Oh, mesin rosak! Nasib baik orang tak rosak ya? Kan? Okay, jadi I nak tengok you buat catwalk pula macam mana you buat catwalk, boleh? Okay, duduk sana, okay?